Pilihan raya adalah merupakan satu medan yang sangat sengit saingannya. Melibatkan dua parti besar yang berbeza matlamat perjuangan dan juga ideologi, iaitu Pakatan Rakyat dengan Barisan Nasional. Untuk itu, kita tidak memandang rendah kemungkinan-kemungkinan yang bakal berlaku, dan kita juga tidak memandang rendah pada keupayaan musuh ataupun lawan politik dalam usaha kita nak memenangi pilihan raya. Untuk itu, saya mengharapkan kepada semua jentera, khasnya kepada jentera pemuda, supaya mempertingkatkan kawalan keselamatan dan juga mempertingkatkan gerak kerja semaksimum mungkin untuk kita mencapai kemenangan dalam pilihan raya umum yang akan datang. Dalam perkara yang seperti ini juga, suka saya tekankan aspek kemenangan kita atas dua perkara. Yang pertama ialah ikhtiar dan yang kedua ialah tawakal. Kedua-dua elemen ini mesti dimiliki oleh pemimpin dan juga jentera kita di semua peringkat, iaitu kita berikhtiar menyampaikan risalah perjuangan dan juga kempen kita secara aman, mengikut lunas undang-undang, tanpa provokasi, tanpa melayan provokasi daripada pihak lawan. Dan selepas itu kita bertawakal kepada Allah dengan memperbanyakkan munajat dan mendekatkan diri kepada Allah. InsyaAllah, saya yakin dan saya percaya jika sekiranya asas-asas ini dijaga dan dipelihara oleh semua jentera, kita akan mendapat bantuan kemenangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala.